Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pagi ha, Apa khabar semua Sahabat-sahabat uh, FB sahabat -sahabat semua Hari ni, pagi ni, hari selasa Saya ada satu topik yang baru untuk anda Topik ni Saya kira dekat dengan kita Kenapa? Sebab kita suka buat benda ni okay? So, topik dia adalah 10 cara untuk bunuh sikap Suka bertangguh dalam mencapai impian kita saya ulang balik eh Topik dia adalah 10 Cara Untuk Bunuh Sikap Suka Bertangguh Dalam Hidup Kita ha, Dalam Mencapai Impian Okay So uh, Tuan-puan Perasan tak Kita ni ada macam-macam impian dan cerita-cerita Dan Antara sebab Yang membuatkan kita susah nak capai impian Ataupun lambat nak capai impian Adalah kerana kita memiliki Satu habit Okay Iaitu habit dia apa tuan-tuan Kita suka bertangguh Kita suka bertangguh Dan Kadang-kadang Benda yang kita suka bertangguh tu Adalah benda-benda yang sebenarnya mudah Dia kalau nak buat Tetapi entah macam mana Kadang-kadang benda-benda yang mudah ni Kita akan bawa Dragging dia Kan Dan ini sebenarnya Punca kita Lambat capai impian kita Dan yang paling best adalah Some of you tuan-tuan-puan Akhirnya Tidak berjaya mencapai impian hanya kerana kita ada habit ni. Habit dia apa dia panggil? Suka bertangguh dalam buat satu perkara. Anda ada, saya pun ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana join saya Rauza Safi, Rafida Yusuf, uh, apa ni? Uh, Muaz Zainuddin, Az Azila, Az okay? Semua terima kasih kerana join saya lah. Okey. So semua kita tahu yang kita ada satu sifat Suka bertangguh dalam laksanakan Banyak perkara untuk capai impian kita Yang mana akhirnya Ada di antaranya kita tak lakukan pun Hanya kerana Hanya kerana Sikap bertangguh kita tu saja. So, di sini saya nak share dengan anda 10 cara 10 cara Bagaimana nak bunuh sifat bertangguh Yang ada dalam diri kita Okay Belajar Ambil tahu dan insyaAllah dia akan bawa kita keluar Dan kita akan lebih cepat mencapai impian kita Okay, boleh? Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih kerana join saya Fendi, terima kasih kerana join uh, Azila, terima kasih kerana join Dan ramai sahabat-sahabat uh, Apa ni? Selamat pagi Fendi, okay So, pagi ni uh, topik dia mudah je 10 cara untuk bu apa ni bunuh sikap suka bertangguh dalam diri kita okay. So, tuan-tuan um, First of all Anda kena tahu kenapa sikap bertangguh ni terjadi anda kena tahu sangat Supaya anda tahu dia punya Cara untuk mengatasi Tuan dan puan Sebenarnya sikap bertangguh Yang ada pada tuan dan puan sebenarnya Bukannya disebabkan Dia ni apa ni Lahir dengan kita Bukan-bukan dia bukan tak dia tak lahir Sikap bertangguh ni dia tak lahir dengan kita Cuma Kita ni ada satu habit Habit ni masa apa? Benda yang dia datang sekejap Uh, dan kadang-kadang dia stick dan dia juga boleh datang sekejap dan dia boleh belah tuan-tuan dan puan. So dengan memahami apa yang saya nak share dengan anda, insya-Allah dia akan datang sekejap dan dia akan belah. <laughs> ya inilah tuan-tuan dan puan kena faham. Okey. Uh, sikap bertanggung ni kalau saya nak cerita dia agak sukar untuk saya cerita secara direct. Jadi saya nak share dengan anda uh, satu ke kejadian atau kisah yang supaya anda boleh faham oh, kenapa sikap bertanggung ni jadi. Okey, tuan-tuan dan puan, fahamkan cerita saya ni eh. Antara sikap bertangguh saya yang ada dalam diri saya adalah aa, menyediakan proposal. Ha <Marvel uses> antaranya antaranya kan. Aa, saya lambat aa, siapkan proposal untuk klien saya. Okey. Dan hasil daripada saya lambat aa, siapkan proposal untuk klien saya, Akhirnya uh, Ada kemungkinan saya lambat dapat bisnes tu Dan yang banyak akhirnya saya tak dapat bisnes Ada perkara yang terjadi di mana uh, Bila saya call balik pelanggan saya Pelanggan saya kata apa Oh saya ingat Cik Faizul tak berminat kan? Jadi kami dah serahkan pada orang lain Tuan-tuan nampak tak betapa bahayanya sikap bertangguh Tapi kalau kita tengok balik Kenapa sikap bertangguh ni wujud Rupanya ada sebab tuan-tuan dan puan Kenapa saya tak boleh siapkan proposal tu Padahal proposal tu Bukanlah susah sangat sebenarnya Kan Kadang-kadang Ada setengah proposal Kita just touch up je Kita ambil Daripada proposal yang sebelum ni lah Tapi itu pun kita tak boleh nak buat Kenapa tuan-tuan Sebab kita ada sikap Bertangguh Dan Kenapa ini terjadi Ha, Kenapa ini terjadi Antara sebabnya adalah Saya letih sebenarnya tuan-tuan Saya letih Mengajar Letih memikirkan modul Okey kan? Yang mana akhirnya membawa saya kepada sifat bertangguh ni. So apa maksudnya tuan-tuan -tuan, Tuan-tuan, anda bukan penangguh. Anda bukan penangguh. Tetapi anda ada sifat yang suka bertangguh. Maksudnya apa? Anda tak dilahirkan sebagai penangguh, orang yang tak suka tangguh-tangguh. Tetapi benda ni anda pick up along the way. Okey. Dan kenapa sikap bertangguh ni jadi Antara punca paling besar sikap ini terjadi adalah Disebabkan anda sebenarnya stres tuan-tuan Macam saya dalam cerita saya tadi tu Tuan-tuan, saya mengajar pagi pukul uh, Kalau pergi program lah tuan-tuan eh? Saya mengajar pagi, saya kena bawang pagi pukul 5 Dan tuan-tuan dan -tuan, puan uh, Bermula daripada kuliah subuh Sampailah malam pukul 9 malam tuan-tuan dan -tuan, puan 3 hari berturut-turut bila saya mengajar 3 hari bertutur pagi dah saya ni tuan-tuan very ketongan tuan tu very into it. Maknanya apa? Saya saya very focus on it. Bila saya start focus on it, tuan-tuan, sebenarnya saya stress. Dan bila saya stress tuan-tuan perempuan, maka datanglah sifat bertangguh tu tuan-tuan. So, tuan-tuan, apa masalahnya? Kan? Kenapa kita suka bertangguh? Antara sebab paling utama kita bertangguh adalah kita sebenarnya stress. Haa <gbinary> Tuan-tuan Tetapi kita tak nak mengakui yang kita stres Stres ni macam saya tadi Kisah saya tadi tu Saya stres kenapa saya mengajar kan? Dan kepenatan saya tu Bila habis je contoh katakan Saya mengajar uh, Isnin Selasa Rabu Okey Isnin Selasa Rabu saya mengajar Apa ni Dan pada Isnin tu Ada orang minta hantar proposal Betul tak? Dan tuan-tuan dan perempuan, saya tak siapkan proposal tu. Saya fikir apa tau ha, Tak apalah nanti habis program ni saya siapkan Kenapa tuan-tuan saya fikir macam ni Sebab saya stres mengajar Tetapi yang bestnya Hari Kamis pun saya tak siapkan Hari Jumaat pun saya tak siapkan Kenapa tuan-tuan Pada hari Kamis tu saya akan fikir apa tau Aduh kan Letih lah kan Aduh takkanlah aku nak buat proposal lagi Tuan-tuan nampak tak Sebenarnya punca, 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 punca Kita suka bertangguh adalah kita Streskan sesuatu tuan-tuan saya tak tahu apa yang dah streskan tuan-tuan dan eh. Ya, tapi biasa itu terang tuan-tuan eh. Antara yang membuatkan kita menangguh tu adalah stres lah. Hello hello hello. Yes yes yes. Ozal Said. Ojal apa khabar Ojal? Uh, Nur Azlina, terima kasih kerana join saya. Anwar AK, terima kasih kerana join. Azim Azmi, terima kasih kerana join saya eh. Khairul Riza, terima kasih kerana join. Saya. Rosman Ismail, thank you for join me. Okey. Tuan-tuan dan puan Maria Zura, terima kasih okey. Uh, Assalamualaikum Faizul Ikwan di sini. Tuan-puan, uh, pagi ni saya ada, ada satu topik yang menarik 10 cara untuk bina sikap bertangguh kita dalam mencapai impian besar okay. Saya jumpa ramai orang yang cukup cerdik Cukup faham apa impian dia Tetapi ada satu masalah Mereka ni suka bertangguh dalam mencapai impian Dan ini yang paling bestnya adalah Ada di antara anda yang akhirnya Sama ada mencapai impian tu lambat Ataupun akhirnya tidak mencapai impiannya Kenapa tuan-tuan? Sebab sikap bertangguh Dia tak ada kena-mengena dengan dunia luar Tak ada orang nak bomo anda Tak ada orang pun nak sakit hati dengan anda Hanya kau punya perangai yang macam tu Kan? Suka bertangguh Dan ini yang paling baiknya Kan? Bila you tak dapat You suka salah kau orang lain <laughs> Kan? Padahal sebenarnya There is one thing that you should repair Is Apa tuan-tuan puan? Sikap suka bertangguh tu tuan-tuan Okay? Boleh? Tuan-tuan cantik eh? So, do you get me? Okay? So, tuan-tuan, inilah kejadiannya Okey, tuan-tuan mari kita bincang tentang uh, benda lain pula Okey, tadi anda ada dengan kisah saya Tuan-tuan Bayangkanlah anda ni seorang yang bekerja tuan-tuan kan? -tuan. Ya. Anda apa ni pergi kerja dan sampai tempat kerja kan? Ya. Anda sepatutnya terus bekerja Tapi anda tak buat kerja tu kan? Ya. Anda buat benda-benda lain kan? Ya. Contoh kata antaranya apa yang anda buat adalah Duk tengok handphone Duk tengok tu dah Kebanyakan orang-orang yang macam ni tuan-tuan eh, orang yang macam ni kan, uh, adalah orang yang stres. Stres maksudnya apa? Ada benda yang mengganggu dia. Ada benda yang mengganggu dia. Mungkin hubungan dia dengan suami, mungkin tuan-tuan perempuan hubungan dia dengan mak ayah, saya tak tahu apa dia kan. Tapi tuan-tuan, suka bertangguh ni dia sangat berkait dengan stres yang anda bawa ni. Jadi bila anda stres, anda buat apa? Alah nanti jelah, ah kerja lagi jelah kan. Aku tak boleh fikirlah kan. Ah, ha, Itu yang datang sikap bertangguh tu. Okay? Do, do you get me tuan-tuan? Uh, hopefully you can get me lah. So, ada event yang trigger anda sehingga kan anda mula suka bertangguh tuan-tuan dan puan. -tuan. Biasanya dia tak ada kaitan dengan apa kerja yang anda nak buat. Dia berkaitan dengan kehidupan kita. kan? So, kalau kehidupan anda begitu, ada sesuatu yang lepas, so anda susahlah nak lakukan. Okay? Do you get me tuan-tuan? Uh, memang nak terangkan tentang Uh, uh, sikap bertangguh ni sebenarnya agak payah sikit tuan-tuan. Okey. Jadi tuan-tuan tak apalah. Tonton faham jelah mana-mana yang tuan-tuan faham tu. Tuan-tuan get for it jelah. Okey. Sekarang tuan-tuan dan puan, mari kita cerita tentang cara untuk mengelakkan daripada kita bertangguh tuan-tuan. Saya ada 10 cara. Okey. Dan tuan-tuan dan puan, uh, cara pertama tuan-tuan ya, adalah hilangkan rasa lebih-lebih. Okey. Tuan, tuan tolong type tuan-tuan eh hilangkan rasa lebih-lebih tuan-tuan. Kan? Ya? Apa tuan-tuan perempuan? Tuan-tuan perempuan, uh, antara sebab anda menangguhkan sesuatu adalah anda start fikir yang benda ni akan jadi susah. Benda ni akan jadi payah. Kan? Ya? So anda ni lebih-lebih dipanggil exaggerate, exaggerate uh, cabaran yang anda akan hadapi. Kan? Ya? So sebenarnya bila anda exaggerate, exaggerate maksudnya melebih-lebihkan cabaran itu di sini. Okey, bila anda melebih-lebihkan cabaran anda di sini, kan anda akan rasa takut. Bila anda rasa takut, anda akan cuba elak. Dan bila anda cuba elak, anda akan tangguhkan perbuatan apa ni? Apa ni tindakan anda mengejarnya, tuan-tuan. So, tuan-tuan, stop. Stop, berhenti, lebih-lebihkan kesusahan pada perkara itu ataupun tuan uh, contohlah contohlah kan anda tu kata kalau aku buat macam ni mesti tak jadi kalau aku buat macam ni lagilah tak jadi kan patut aku cakap ini mesti boring ha tuan-tuan merasa bosan pun merasa bosan terhadap sesuatu pun akan membuatkan anda menangguhkan sesuatu Do you get me so stop doing that stop doing that and start working on it now cara paling senang adalah tuan-tuan bila rasa saja tuan-tuan ada sikap bertanggung atau tuan-tuan rasa macam boleh ke kau tuan-tuan sedar bila tuan-tuan sedar tuan kata 5 4 3 2 1 aku start buat sekarang tuan-tuan ada satu kajian menunjukkan apa kalau you start buat sesuatu itu segera kan percayalah 80% anda akan berjaya menghabiskan satu perkara tu do you get me tuan-tuan Okay. Jadi tuan-tuan jangan lebih-lebihkan anda punya persepsi pada sesuatu uh, impian atau tugasan. Jangan, jangan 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 over sangat fikir. Kalau macam ni tuan, kalau macam ni tuan, kalau macam ni tuan. Le lebih lah, lebih-lebih sangat, lebih sangat. Just buat je lah tuan-tuan. Just work on it je lah tuan-tuan eh. 80% tuan-tuan buat. -tuan, kajian menunjukkan 80% when you start doing something you going to finish it out. Manakala tuan-tuan dan -tuan, puan eh, kalau anda masih berfikir Anda tak akan buat So the keyword tu ada Jangan lebih-lebih Start terus Tuan-tuan tolong type tuan-tuan Jangan lebih-lebih Start terus Jangan lebih-lebih fikir tentang cabaran Fikir tentang kesusahan Fikir tentang keadaan boring yang anda akan lalui Terus, -terus buat Contoh-contoh tuan-tuan Saya nak bagi anda satu apa ni Contoh supaya anda faham tuan-tuan dan -tuan, Okay Saya tulis buku tuan-tuan dan -tuan, Okay Uh, saya ingat lagi tuan-tuan Bondono uh, dengan tim dia datang ke ofis saya Dan mereka kata apa Sifu, Sifu, Sifu tulislah benda ni kan? Uh, tulislah buku takut nanti besok uh, Tuan dah mati dah tak ada orang boleh tulis buat benda, ni. Tak ada orang tahu ilmu tuan Jadi saya pun buat keputusan okay? Saya kena tulis buku <laughs> Ini ini saya punya apa ni? impian saya kan So tuan-tuan You tahu daripada saya Jumpa mereka Sampailah satu ketika which is sebulan saya tak tulis walau satu haram pun Kan Padahal saya dah clear dah dengan impian saya Saya kena tulis buku Kan tu tahu tak kenapa saya tak tulis buku Sebab saya ada rasa-rasa macam ni Allah tulis buku kan Siapalah nak beli buku ni Ada ke orang berminat nak beli buku tu Lepas tu tulis buku bukan senang kan Aku Saya lebih-lebihkan perasaan saya Ya, kan? lebih-lebihkan kesusahan yang saya akan hadapi Lebih-lebihkan uh, nanti boring lah uh, tulis buku boleh betul saya lebih-lebihkan. Bila saya lebih-lebihkan, tuan-tuan, saya sebenarnya menangguhkan satu benda tu. Tendensi saya untuk menangguhkan satu benda tu sangat tinggi. Jadi, satu hari, tuan-tuan, saya bangun pagi, saya fikir, macam mana aku nak elakkan benda ni? Saya kata, "Just start duit." Apa yang buat? Saya ambil komputer saya, saya start type, tuan-tuan, tentang buku tu. Tuan-tuan, nah, 7 hari, 7 hari saya berjaya siap buku tu. Hanya kerana saya mula terus buat. Okey tuan-tuan kajian menunjukkan apa 80% orang yang mula terus buat sesuatu yang dia nak buat Akan habis kerja dia tuan-tuan buat -tuan, Jadi itulah tuan-tuan terus buat Terus buat Okey so jangan lebih-lebihkan dan terus buat Itu tips nombor satu Okey ha, Macam mana? Okey tak? Ha, <laughs> kan? Okey yang nombor dua tuan-tuan perempuan Terus ingatkan kan? Nombor dua adalah sentiasa ingat ingatkan diri kita Kenapa aku nak buat benda ni Okey Kenapa aku nak buat benda ni Tuan-tuan, remind yourself. Ingatkan pada kenapa aku hari tu kenapa aku nak buat benda ni eh? Nian. Sebab apa tuan-tuan? Kadang-kadang semangat kita akan mengecil. Okey, tu pasal lah tuan-tuan perempuan eh. Bila anda ada satu benda nak buat, terus buat. Semangat anda akan kekal sebagaimana yang dia anda bina masa nak buat tu, malah kadang-kadang akan membesar. So tuan-tuan sentiasa ingatkan contoh tuan-tuan eh. Uh, saya tulis buku tu kan saya tulis buku kenapa saya nak tulis buku saya ingat ke diri saya kenapa saya nak tuliskan buku mungkin ini boleh jadi sumber pendapatan aku kan kan ataupun mungkin ini uh, akan menjadikan aku punya nama lebih kata orang tu yelah kalau orang ada buku ni orang lebih hormati kan so mungkin orang akan lebih hormati aku tu so, bila saya ingatkan balik diri saya kenapa aku buat benda aku nak buat uh, benda ni kenapa aku nak capai impian ni kita akan dapat balik semangat tu tuan-tuan dan puan. So ini tips nombor 2 tuan-tuan dan puan. Ada kena sentiasa ingat ke dia, anda. Kenapa aku nak buat ni peringkat awal dulu? Kan? Kenapa tuan-tuan dan puan? When you have a good reasoning, anda ada alasan yang kukuh tuan-tuan dan puan, anda nak buat pun kuat sebenarnya. So dua benda tuan-tuan saya dah kongsi dengan anda. Okey, nombor satu adalah jangan lebih-lebih kan dan terus buat. Maksud jangan lebih-lebih adalah apa? Jangan lebih-lebih fikir kan, ya Allah mesti susah. Ya, boleh ke aku buat Mampu ke aku buat Dia jangan lebih-lebih kan Dan uh, Instead of that You terus buat tuan-tuan puan Nombor dua adalah Sentiasa ingatkan diri anda Kan Tentang kenapa yang You nak buat awal ni Contohan hmm, Saya nak ambil contoh lah Kalau anda nak jadi Business people kan uh, Ataupun anda nak jual Barang-barang tertentu kan Cuba anda fikir balik Kenapa anda masuk bidang ni awalnya Anda nak Apa ni Nak dapat duit yang lebih Daripada sekarang kan anda nak tunjuk pada orang yang anda pun mampu buat uh, uh, you you have that reasoning. Tuan-tuan ingat kembali, ingat kembali, ingat kembali. That's why tuan-tuan uh, betul you are the dream board, tapi dream board ni tuan-tuan kita tak tulis benda-benda tu. So you kena ingatkan balik benda-benda tu. Okey, boleh eh? Okey, uh, tips ketiga tuan-tuan, tips ketiga. Saya ada 10 tips tuan-tuan, 10 tips. Tips ketiga adalah tuan-tuan tetapkan masa pelaksanaan dia. Okey, apa maksudnya tuan-tuan? Tonton -tuan? tuan -tuan dengar sini eh kita ni ada kita punya waktu yang kita buat yang terbaik. Maksudnya apa tuan-tuan eh? Macam saya, saya orang pagi. Maksudnya orang pagi apa? Saya sangat produktif waktu pagi. Saya ada seorang partner dulu tuan-tuan. Dia sangat produktif waktu petang. Petang ke malam. Saya pula tak. Pagi ke petang. Menjelang petang tuan-tuan, saya dah arut dah tuan-tuan dan -tuan, puan. Itu pasal kalau anda cuba Hubungi saya Waktu petang kata Saya macam out sikit Ingat yeah. kan Okay So tuan-tuan Apa yang anda perlu buat adalah Tetapkan masa anda buat So apa saya buat Saya pun buat pada waktu pagi Macam saya tulis buku tu Saya tulis waktu pagi Sebab saya tahu Itu adalah uh, uh, Feel good time saya Ingat yeah. So saya, saya tahu dah Tetapkan dah uh, Aku nak buat ni dah, Aku nak buat pagi So kalau aku nak buat benda-benda yang visionary Yang cerita tentang vision Cerita tentang masa depan Aku buat ke belah pagi Kan Lepas tu tuan-tuan uh, Benda-benda yang kata operational Maksudnya beli barang Benda-benda yang bukan apa, berbentuk vision Saya akan bawa ke belah petang tuan-tuan So saya tak tahu anda Anda jenis orang pagi ke Orang petang ke Dan saya pernah jumpa orang jenis malam Dia malam-malam hidup tuan-tuan Okay So tuan-tuan ini nombor tiga Tetapkan anda punya uh, Apa ni waktu anda tu kan tetap masa pelaksanaan adakah belah pagi uh, tengah hari belah petang dan bila anda start tetapkan tuan-tuan dan puan tuan -tuan, otak anda akan set setnya pagi ni patutnya kau menulis pagi ni kau start call orang pagi ni kau start kena buat benda ni so ini nombor tiga nombor empat tuan-tuan pecahkan tugasan anda kepada bahagian yang kecil maksudnya apa tuan-tuan Tuan-tuan, eh? um, saya nak tulis buku ni tuan-tuan eh. Okey. Uh, apa saya buat? Saya sedang tulis buku kedua saya tuan-tuan, kan? -tuan, eh? yeah. uh, buku kedua ni tuan-tuan puan, saya nak cerita tentang satu kisah nama dia kisah pemenang. Kan? Yeah. Uh, macam mana kisah saya menang dalam hidup saya dan apa pelajaran tuan. So apa saya buat? Saya kalau nak tulis buku ni berat tuan-tuan. Sebenarnya berat sangat kan. Yeah? Tapi apa saya buat? Saya cuba tulis setiap hari satu muka. Setiap hari satu muka saya tulis Buku kedua saya Saya tulis setiap hari satu muka Dan Tahu-tahu je tuan-tuan perempuan Dah siap dah buku tu dah Malah lepas tu ada banyak pula saya nak tulis kan Jadi tuan-tuan tolong pecahkan tas anda Pada perkara yang kecil-kecil Apa maksudnya pecahkan tas anda pada perkara kecil-kecil Contoh tuan-tuan eh? Kalau anda nak buat marketing Kadang-kadang perasan tak Semalam pun tak call Hari ni pun tak call Besok pun tak call Tapi boleh tak tuan-tuan anda buat macam ni Setiap satu jam sekali Anda call dua klien Kan okay? Kalau tak boleh Kan okay? So Dua jam Apa ni Dua klien satu jam So Kita ada lapan jam satu hari bekerja Kita ada enam belas jam Apa ni Sorry Enam belas klien yang kita boleh call So pecah kepada yang kecil-kecil Sebab Kalaulah kita cuba nak call klien Enam belas klien dalam satu jam Then You start to Menangguh kerja itu Sebab You akan jadi stres Alamak 16 kan Dia, dia, dia stress kan Jadi anda pecah-pecahkan Saya tak tahu apa yang anda kejar tuan-tuan eh. Saya tak tahu apa yang anda kejar Tapi percayalah tuan-tuan eh. Tolong pecah-pecahkan Ha kan Ikut situasi Okay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Faizul Ikhwan di sini 7.30 pagi Setiap pagi saya akan cuba berkongsi dengan anda tajuk-tajuk tertentu yang menjurus kepada mencapai impian kita. So hari ni tuan-tuan, saya nak kongsi dengan anda 10 cara untuk bunuh sikap bertangguh kita. Tuan-puan, tahukah tuan-puan sebenarnya dah lama boleh mencapai impian tuan-puan. Tetapi satu sikap yang ada pada tuan-puan yang sebenarnya tak lahir dengan tuan-puan. Tuan-puan pick up daripada orang lain iaitu apa dia? Suka bertangguh, suka bertangguh. Okey dan saya dah cerita peringkat awal sebenarnya suka bertangguh ni yang dia adalah satu habit dia tak lahir dengan kita Okay. dan kenapa ini terjadi banyak sebab dan antara sebab paling besar adalah kita streskan sesuatu dengan okay? uh, contoh ada orang kata cik saya tak stres pun cik saya tak stres saya okey apa tuan-tuan sedang risaukan kata-kata orang itu pun satu bentuk stres contoh kata uh, ada orang kata ada, anda takut nanti orang kata orang uh, anda meniru orang lain anda meniru program orang lain itu pun satu bentuk stres ha, Itu pun satu bentuk stres yang kita tak perasan sebenarnya kan? Yeah. Sampaikan ha, Kalau aku buatkan orang kata aku tiru dia Kalau aku buatkan Do, do you get me tuan-tuan This this is the Ya Allah apa benda ni Okay uh, Tupai tuan-tuan eh Terkejut teman -tuan. <laughs> So yang ni lah tuan-tuan puan jadi pagi ni saya nak kongsi dengan anda 10 cara bagaimana untuk bunuh sikap bertangguh tu Yang pertama adalah jangan lebih-lebih dan start terus. Masuk jangan lebih-lebih tu jangan jangan lebih-lebihkan punya persepsi boleh tak? Kalau nanti kalau dia dia dia. dia, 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 dia. Aduh, tuan-tuan jangan lebih-lebih sebab once you lebih-lebihkan you akan rasa stress dan you akan start tinggalkan benda tu. So start terus. Sebab sesiapa yang start satu kerja tu terus tuan, -tuan 80% dia akan habiskan kerja tu sebenarnya. Berbanding dengan you kata nantilah. Nantilah dulu, kan? Kan? Ha, tu nombor satu. Nombor dua adalah sentiasa ingatkan diri kita kenapa kita buat benda ni. Kan? Macam saya cerita tadi, saya tulis buku untuk apa? Untuk saya fikir nanti ada orang pandang saya. Saya punya pendidikan tak besar mana tuan-tuan, apa ni tuan-puan. Uh, saya hanya ada apa ni diploma saja. Tapi saya duduk dalam bidang di mana saya mengajar doktor, saya mengajar uh, ilmuwan kan. Jadi saya fikir kalau saya ada buku ni kan, uh, orang akan lebih hormati saya. Saya ada kitab saya sendiri kan. Jadi bila saya ingatkan balik benda tu It motivates me It want me to do that tuan-tuan Ini yang saya pinggir lah Nombor dua Nombor tiga tuan-tuan Tetapkan masa Feel good time anda Kan Feel good time maksudnya apa Setiap daripada kita Bila nak buat satu Kita ada masa kita Macam saya tuan-tuan Pagi kan Pukul 5 pagi Sampailah pukul 3 petang Itu saya tahu Saya punya productive time Jadi saya akan memilih Untuk buat pada masa itu Benda-benda untuk impian saya dan selepas daripada pukul 3 atas saya akan fikir macam mana nak beli bawang, macam mana nak makan, ha benda-benda yang tidak penting untuk capai impian saya. Kan? So itulah. Nombor 4 tuan-tuan adalah pecahkan tugasan anda kepada benda yang kecil-kecil. Apa maksudnya tuan-tuan? Tuan-tuan uh, bila kita ada impian, impian kita besar, kan? Jadi kalaulah contohlah kan, impian kita pada hari ni kita nak Buat 20 call Kepada klien kita Percayalah tuan-tuan eh Hari ni lepas Tapi besok belum tentu lepas Kan Sebab 20 call ni berat So apa kata Anda buat Satu rule Kan uh, Setiap satu jam Call 3 klien Anda buat satu rule Maksudnya pecahkan So 3 kali 7 Dah 21 dah So maknanya 7 jam lah Dan 7 anda call 3 Ni dia pecahkan kepada Kecil-kecil Saya tak tahulah tuan-tuan sebenarnya kalau saya tahu apa impian anda, saya boleh tunjukkan anda lah. Tapi lebih kurangnya saya tak tahu jadi saya bagi yang general saja. Okey, nombor tiga tuan-tuan. anda kena buang alasan yang anda suka bina tu. Contoh alasan yang paling, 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 paling saya jumpa apa Aku tak ada mood lah. Mood aku belum datang lagi lah. Kan? aku belum rasa nak mula. Belum rasa nak mula. Ini perangai kita. Pergi mampus lah dengan mood you kan. Tuan -tuan dan perempuan sebenarnya itu alasan sebenarnya. Tuan-tuan perempuan ramai daripada kita ada masalah macam ni. Suka rasa macam I aku perlukan aku perlukan mood tu. Alah tuan-tuan, mood ni semua kan sebenarnya you are uh, you sebenarnya sedang bertangguh sebenarnya. <laughs> itu dia punya word kan. Tapi kan kita suka kan? Kita suka menangkan diri kita. Rangai kita ni macam tu lah kita suka menangkan diri kita kan? kita suka bagi alasan pada diri kita kan. Ha so itu pasal engkau masih lagi macam tu. Sepatunya engkau orang ni dah berjaya lama dah ada hidup korang. Tetapi be apa beza kau orang dengan orang lain ni aku tengok tu adalah. Mereka kata ok bila boleh jumpa? Hari ni boleh. Pagi ni boleh. Kita jumpa sekarang? Dia dia punya perangai lah, dia orang tu tuan-tuan. Dia, dia memang you yeah and then now we do it now tuan-tuan. Bah ini kita pula. Ha tengoklah a uh, hari kami ni saya ada hal Um, Jumaat hmm, Tak boleh, tak boleh Jumaat saya ada banyak benda nak buat uh, Sabtu kot Sabtu Tapi Sabtu saya ada dah uh, Saya ingat Sabtu saya nak pergi beli, beli bunga ha? Eh lah Kecoh dol Kan right. Inilah perangai kita tuan-tuan kan Kena ada mood lah Kena uh, kena ada feeling lah Kan right. Pergi mampus dengan feeling dengan mood you Kan right. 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 Sebab feeling dan mood you lah Yang jadi macam ni sekarang ni Betul tak? Saya kadang-kadang tuan-tuan Saya jumpa kawan-kawan kan Kawan-kawan saya kan Yang bertaraf pencerama ni semua Saya bila bercakap dengan dia orang Saya tahu dia ni sedang bertangguh ni Kan Saya tahu dia sedang bertangguh Tapi saya jenis yang Tak nak konflik-konflik tuan-tuan Kalau boleh nak je Saya starlight kepala dia orang ni Saya kata kau ni Bagi alasan banyak sangat lah Betul tak kan Tapi Yelah demi jaga hubungan kan Saya pun Oh ya ke Allah Allah Memang macam tu kan Tapi sebenarnya Saya kata dah hati apa Dia ni elok kena starlight je kepala Kan Sebab apa dia ni Clear tentang apa dia nak buat Tetapi satu perangai dia adalah Dia suka sangat bertanggung Dengan apa yang dia nak buat Kan Saya kalau ada pil tuan-tuan Pil bertanggung ni Tak perlu lah saya ceramah macam ni sekarang Bagi je makan pil bertanggung ni Terus buat tuan-tuan dan puan-puan Itulah Jadi tuan-tuan boleh tak Haa uh, Perkataan uh, aku mood Aku tak ada lagi Aku tak boleh nak Ni uh, feeling tak wujud lagi kan Saya kena datang rasa tuan Rasa otak kau rasa Kan lah rasa kau ni <laughs> Boleh tak So tuan-tuan Uh, jangan bela Jangan bela tau uh, Orang suka bela alasan kan? So tuan-tuan uh, Berhenti tuan-tuan Okay Membela benda-benda ni Okay Nombor lima tuan Nombor enam tuan-tuan dan -tuan, perempuan tuan -tuan, Cari partner Tuan-tuan kalau anda boleh uh, Tulis Tolong bantu saya type boleh tuan-tuan Nombor satu adalah apa Hilangkan rasa lebih-lebih uh, Pada apa yang anda akan buat Okay Dan start terus Okay Nombor dua adalah Sentiasa ingatkan diri tentang Kenapa aku buat aku nak buat benda ni daripada awal? Nombor tiga tuan-tuan dan puan, uh, tetapkan masa feel good time anda tu. Feel good time masa anda tu, tetapkan bila nak buat benda-benda ni. Nombor empat tuan, -tuan pecahkan pada tugasan bahagian yang kecil-kecil ni tuan-tuan. Okey kan? Maknanya daripada anda rasa tak boleh. Sebab ada orang perangai dia macam mana? Dia kata apa? Aku jujur aku nak buat semua sekali. Akhirnya tak buat pun. Betul tak? Nombor lima buang alasan tuan-tuan dan puan. Apa maksud buang alasan? Uh, jangan bagi alasan Aku tak ada mood lah uh, Feeling aku belum datang lagi lah Ilham belum sampai lah Kan Jangan nak membangak tuan-tuan Terus je buat kan Itu semua alasan You know I know about that Kan But you enjoy doing that Along the time tuan-tuan Okay So tuan-tuan Yang tu benda ni Seterusnya tuan-tuan Nombor 6 tuan-tuan Adalah cari partner Tuan-tuan Let me share dengan anda eh? Ramai daripada anda kat luar Ada satu masalah ni Anda suka hidup seorang-seorang Kan Anda suka hidup seorang-seorang Uh, kenapa? Sebab anda rasa bebas uh, Sebab anda rasa macam-macam lah tuan-tuan Betul tak? Kan? Uh, well, betul Go for it Tapi saya percaya saya Dengar saya betul-betul lah eh? Sekiranya lah Anda rasa anda suka bertangguh One of the way adalah cari partner Sebab apa tuan-tuan eh? Kadang-kadang partner ni tuan-tuan Dia akan menjadi tanda aras untuk kita Untuk pergi lebih jauh Contoh kata Kita cakap nantilah-nantilah dia dah siap dah Jadi kita rasa apa? Malu dengan dia Betul tak? Itu pasal lah tuan-tuan Kita orang Islam ni Dia suruh hidup dengan berjemaah Kenapa kita dengan duduk dengan berjemaah tuan-tuan puan? Sebab Allah akan bagi Seorang yang lebih baik daripada kita Untuk kita reflect dia Kan? Tetapi sayang Ramai daripada kita ni tuan-tuan Dia tak suka berpartner Dia suka hidup seorang-seorang Kan? -seorang. Tapi cerita tentang tim Kan? Cerita tentang pasukan Letup-letup -letup. Tapi dia sebenarnya tak ada tim tuan-tuan Percayalah tuan-tuan eh Antara cara untuk hilangkan sikap bertanggungjawab adalah berpartner tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Nah, ada anda kena faham dua perkara tentang berpartner ni. Nombor satu tuan-tuan dan puan Berpartner yang betul-betul komit -betul dengan anda. Maksudnya dia jadi partner dalam bisnes anda. Nombor dua, anda boleh cari dream partner. Okey, apa maksud dream partner tuan-tuan? Anda istiarkan dengan dia, I have the dream, kan? Can you be a partner for my dream? Maksudnya apa? Boleh tak kau ingatkan aku daripada masa ke semasa, apa patut aku buat? So, if you can, Tuan-tuan dan -tuan, do that Dia akan jadi partner dalam you punya dream Benda ni tuan-tuan saya praktikan Saya ada satu dua orang yang saya panggil uh, Dream partner Maksudnya apa Saya akan cakap dengan dia Eh buat bro gua nak capai benda ni lah bro kan Boleh tak kau jadi bantu aku kan Apa-apa aku sangkut ke kan So dia ni akan bantu kita tuan-tuan Itu pasal lah saya cakap daripada awal Tentang dream board tu hari Yang adalah Dream saja tak cukup We must have, we must share with other people dan bila kita share with other people, orang akan bantu kita sebenarnya tuan-tuan. Okay? So tuan-tuan, itu adalah tips nombor enam. Cari partner. Okay, tips nombor tujuh tuan-tuan. Tips nombor adalah tutup media sosial tuan-tuan. Tutup media sosial. Apa maksud tutup media sosial? Begini tuan-tuan. Eh? Ingat tak tuan-tuan, tips nombor tiga. Tips nombor tiga kita apa tuan-tuan? Tetapkan masa feel good time. Contoh kata tuan-tuan, eh? kita ada satu tugasan kita kena siapkan ya, untuk mencapai impian kita apa kita buat tuan-tuan dan -tuan -tuan puan eh ya, kita nak kita dah tentukan dah aku nak buat ni besok pagi pukul 8 pagi besok pagi pukul 9 pagi aku nak start buat ni aku nak fokus gila kan ya? so tuan-tuan start daripada pukul 9 tolong tutup anda punya TikTok tolong tutup anda punya Twitter tolong tutup anda punya FB tolong tutup anda punya IG kan ya, apa saja apa saja yang anda boleh terganggu tuan-tuan dan -tuan -tuan puan sebab apa sekarang inilah paling mas masalah paling besar kita. Ingat ya, kan? Uh, dan masalah ni tiba kenapa tuan-tuan Sebab macam ni eh Ingat tak di peringkat awal tu saya cerita uh, Antara benda yang menyebabkan kita bertangguh adalah kita stres Bila kita stres beban kita besar Bila beban kita besar Kita cakap apa tau Halah nanti je lah Aku tak tahan lah sekarang aku kan So apa you buat You akan pergi main Apa ni TikTok kan You akan pergi layari FB kan Tuan-tuan tahu ke anda Para pengkaji hari ni Dia cerita apa tu Uh, bila kita sekarang ni Scrolling FB Meningkatkan kita punya dopamine Maksudnya apa? Dia buatkan kita bahagia Dia buatkan kita relief Tuan-tuan dan puan Ila tengok perangai macam-macam Contoh kata anda tengok TikTok kan Bila anda tengok TikTok tu Lawak-lawak gila Macam-macam perangai ada betul? Yang menipu Yang menipu orang lain dalam tu Kan Yang apa ni Yang ter terjoget-joget semua macam ni semua kan? Anda enjoy Tetapi tuan-tuan dan puan Tahukah anda Benda tu akan jadi addiction Akan jadi addiction di mana rupa-rupanya anda banyak habiskan masa dengan benda-benda macam tu Bila anda banyak habiskan masa dengan benda tu Maka tertanggulah Ini nombor tujuh Tutup media sosial anda Bila anda ingin implement yang nombor tiga tadi tu Okey Nombor apa ni Tujuh tuan-tuan kan Nombor lapan tuan-tuan Umpan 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 Hati anda dengan hadiah Sekiranya anda berjaya habiskan uh, tugasan anda yang kecil-kecil tu Contoh-contoh eh anda kalau hari ni kata -kata, Aku kalau hari ni Boleh buat 18 call Untuk klien kan? Aku akan belikan Hak di aku kan? McDonald ke Tak kisahlah apa tuan-tuan kan? Macam saya ni tuan-tuan Saya suka ayam tanduri dengan nancis Betul tak kan So apa saya buat Kalau aku siap saja 18 call ni Aku akan belikan Ayam tanduri nancis Betul tak kan? oh. Kuah kambing Baiknya tuan-tuan kan? Janji dengan diri anda Kalau kau berjaya Kan? So kau boleh tu So nombor 8 apa? Umpan hati anda dengan hadiah Sekiranya anda berjaya ke tugasan pada hari tu Ha, tuan-tuan kan Umpan lah tuan-tuan Tuan-tuan dengar sini eh Kadang-kadang kita tak layan hati kita Kita layan hati orang lain It's time untuk kita layan hati kita Okay Man. So You umpan hati you Dengan hadiah tuan-tuan Okay boleh eh Ini nombor apa tuan-tuan Nombor 8 Tolong to -tol -tol tuan-tuan tulis tuan-tuan eh Okey, terima kasih tuan-tuan. Okey, nombor sembilan tuan-tuan perempuan. Nombor sembilan adalah hentikan salahkan diri sendiri. Okey, hentikan salah diri sendiri. Kenapa tuan-tuan? Tuan-puan, tuan antara benda yang membuatkan kita bertangguh dan ini yang paling baik. Akhirnya kita tak buat adalah kerana kita suka salahkan diri kita. Contoh salahkan diri macam mana? Aku patut dah buat lama dah. Sekarang aku mula Hei, lepas tu you akan pergi ke mana? Yang pergi ke nombor satu tadi. Anda akan lebih-lebih kan? Ha, uh, macam mana aku nak kejar dia orang ni semua? Mesti aku tak boleh kejar. Kan, betul tak? Kalau aku tak boleh kejar, akhirnya apa akan jadi? Memang aku tak, dah, dah mula dah. Dah mula dah. Kan, nampak tak tuan-tuan? Jadi tuan-tuan, tips semua saya adalah berhentikan salahkan diri anda. Tuan-tuan, ada orang datang jumpa saya. Dia kata, Cik Fazul, saya ni dah tua. Kan? Saya dah berumur dah. Tapi saya nampak, apa ni media sosial ataupun digital marketing adalah aruf perdana apa ni masih ada masa ke tuan ha, saya sepatutnya dah lama mula tuan benda-benda ni tapi saya nak umur saya dah tahu benda ni dah 10 tahun lepas tuan-tuan dia cakap dengan saya pun dia sedang salahkan diri dia tuan-tuan dia sedang salahkan diri dia dia kan dan saya saya cakap dengan dia apa kau buat apa sekarang kan kau kau masih lagi macam ni kan patutnya kau dah mula tapi tuan saya dah rasa dah lambat sangat dah ni tak terkejar saya tuan-tuan tuan-tuan tuan puan dengar betul, betul eh saya start tentang digital marketing ni marketing ni 3 tahun lepas okey uh, dan masa saya mula saya dah rasa tertinggal gila babi dah nah ya, saya dah tertinggal gila babi dah tetapi apa saya buat saya tak salahkan diri saya ingat ya, saya terus start buat saya terus start buat saya buat copywriting Saya buat storytelling Saya buat macam-macam You can see my face apa ni? Facebook wall kan Saya buat macam-macam Dan tuan-tuan tuan puan tahu tak apa yang berlaku Sekarang saya sedang mengajar Digital marketing kepada beberapa usahawan Dan juga program digital kami, marketing kami Sedang mendapat perhatian Sub, apa ni, Dua minggu lepas apa ni, Tiga minggu lepas kami buat RCM Go Live Kita ajar macam mana orang nak go live Kan kami dapat 180 orang peserta Tiga tahun je yeah. Nian. Yeah. So tuan-tuan Kalau anda ada kesempatan Tolong ikut RCM Go Live Apa maksud RCM Go Live Kami ajar orang macam mana nak go live Nian. Yeah. Sebab apa go live ni Adalah satu kaedah Nian. Yeah. Satu kaedah untuk anda Berkomunikasi tentang bisnes anda Tentang konten anda pada orang lain Tuan-tuan kena join Ini program baru 90% benda baru Kita bagi template segala-galanya kalau tuan-tuan berminat Tolong PM saya Saya bagi link Tuan-tuan daftar Murah je tuan-tuan RM47 -tuan. je tuan-tuan Kan Kalau tuan-tuan rasa bagus Tuan-tuan tak pergi Maknanya You suka bertanggung lah ha, Lantak lah korang Kan Memang jenisnya -jenis macam tu kan ha, kan? Nak macam mana Okay tuan-tuan Balik-balik tuan-tuan uh, Tips semua muslim Berhenti salahkan diri Tuan-tuan Jangan cakap macam ni Aku patut dah lama Ini, ini menyalahkan diri lah Bila menyalahkan diri apa Kan? Uh, you akan pergi ke tips nombor satu. Lebih-lebih kan perasaan you. Uh, tak mungkin go kalau aku nak banyak sangat nak belajar kan. Tak boleh kejar, tak boleh kejar. Never too, too late to start something. Okay? Dengar betul-betul eh. Never too late to start something. Macam mana pun kaya orang. Kan? Dia takkan ambil bahagian kau pun sebenarnya. Rezeki Allah ni luas. Jangan kata ramai sangat dah orang jadi jutawan Ada ke peluang untuk aku jadi jutawan Allah cerita apa kau ni kan Rezeki Allah tu luas Tuan-puan tahu tak kan? Allah punya rezeki luas Kalau tuan-puan pergi kat Bangi kan? Bangi ni dekat unit 10 tu kan Ada satu lorong yang jual macam-macam makanan Tuan-puan tahu tak Satu lorong tu ada lebih kurang 7 orang jual goreng pisang ini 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 jual goreng pisang, pisang semua orang jual goreng pisang tetapi semua-semua tu kan Allah bagi rezeki jadi tuan-tuan janganlah risau kan soal katakan ada ke perlu aku jadi jutawan lagi kan Allah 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 pendek sangat kau punya pemikiran ni kau ni kena celup dengan air apa ni air garam ni sebenarnya kan so tuan-tuan it's never too late to start something just go for it tuan-tuan just go for it kan Uh, and you going to achieve it Okay boleh Okay nombor sembilan Jangan berhenti, apa, berhenti salahkan diri sendiri Okay Kan yeah. don't, don't, don't do that Okay dan Tips nombor sepuluh Tips nombor sepuluh Apa tips nombor sepuluh Adalah uh, Kita uh, Anda tak perlu sempurna Anda tak perlu sempurna Untuk memulakan sesuatu Kan okay. untuk uh, okay. Macam ni contoh eh Contoh eh uh, tak perlu sempurna apa sebab ramai daripada kita berhenti buat sesuatu ataupun menangguh buat sesuatu hanya kerana you rasa you kena sempurna buat sesuatu. Perasan tak benda ni ada pada anda dan ada pada diri saya, kan? Tetapi sebenarnya you tak perlu sempurna untuk buat sesuatu. You hanya perlu buat sesuatu. Sempurna itu datang when we progress tuan-tuan puan. Sempurna itu datang setelah 10 kali kita buat. Sebab kita sentiasa percaya yang kesempurnaan itu tidak terbina sekelip mata. Kesempurnaan itu terbina dengan pengalaman. Dengan berkali-kali kesalahan. Contoh, contoh, contoh. Eh. Bila saya start buat apa ni video, video saya suka buat video. Kan? Kenapa saya suka buat video dan saya suka buat banyak benda baru setiap hari. Sebab saya ada cerita kan dalam saya punya topik yang sebelum ni kan. macam mana nak tingkatkan confidence kita dalam hidup kita Start doing things yang you takut nak buat. Be multi-skill. Okay? When you be multi-skill, you punya confident, kata orang tu apa, naik tegak tuan-tuan. Maknanya you punya confident kan? So, apa saya buat? Saya buat start buat video. You are, do you know what happened to me tuan-tuan bila saya buat video? Hancur. Hancur video saya. Tetapi, saya upload je dekat Facebook. <coughs> Kalau you tengok video-video saya sebelum ni, tak <laughs> arut gila tuan-tuan. Tapi, day by day, day by day, Ingat People sending me message to me saying that Weh, video kau bagus lah Ingat kan? Simple je video kau So tuan-tuan Boleh tak kita jangan nak sempurna sangat Tak perlu sempurna dalam buat sesuatu Ingat Tak perlu sempurna dalam buat sesuatu Apa yang anda perlu buat adalah Anda kena buat That along the way you create that kesempurnaan tu Boleh tuan-tuan? Puan-puan? Boleh kan? Ha, so Anda kena go for it <laughs> Boleh ya? Eh? Okay So, uh, ada 10 tips yang saya kongsi dengan anda Moga-moga uh, dia boleh uh, bagi kebaikan untuk anda uh, Assalamualaikum, Faizul Ikhwan di sini uh, Saya dah bercakap hampir 40 minit kot uh, Saya berkongsi dengan anda 10 cara untuk bunuh sikap bertanggung uh, dalam mencapai impian Tuan-puan, tuan-puan tahu tak? Yang tuan-puan ni sebenarnya dah lama boleh berjaya Dah lama boleh sukses lebih daripada orang lain Tapi kita ada satu habit Nama dia suka bertangguh. Saya dah cerita banyak panjang lebar dah Ke awal tu Sebenarnya Dia tak lahir Kita tak lahir dengan sikap bertanggung ni Dia datang menjelma Kenapa? Reason besar adalah stress Kadang-kadang stress kerana penat Tetapi kadang-kadang stress Sebab kata-kata orang pada kita Contoh kata orang kata ah, Dia ni meniru aku lah ni Dia ni meniru aku Membuatkan kita kadang-kadang rasa Tak ada hati nak buat benda tu Kan? So dia panggil apa tau It triggers you to do Uh, it triggers you To postpone something Untuk menangguhkan sesuatu tuan-tuan Kan -tuan. <tuh dengan> So Yang tu yang saya uh, Nak kongsi dengan anda Kan Dan saya dah kongsi 10 tips Nombor satu adalah Hilangkan rasa lebih-lebih Tuan-tuan Kan? <tuh dengan> Maksudnya apa Anda duk fikir susah Mesti, -mesti boring kan Mesti nanti akan rasa uh, you, start doing that You you close lah tuan-tuan So you start Start doing right away Nombor dua tuan-tuan dan puan tuan -tuan, Sentiasa ingat ke diri anda Kenapa anda buat benda ni Ramai daripada anda ni kan Saya tengok kan Lemah bab ni lah tuan-tuan eh Tuan-tuan You Kadang-kadang you start Apa ni You start you Intention you betul You nak buat sesuatu yang bagus Sebenarnya dah hidup you Tapi along the way The intention disappear Maknanya you macam dah lupa dah Kenapa the reason you buat Macam saya tuan-tuan Saya buat uh, Live pagi-pagi ni tuan kan? Memang payah tuan-tuan Sebab apa saya kena datang dengan input Kan jadi saya sentiasa ingat ke diri saya kan? ha, Malam tadi saya fikir apa Saya kata I think I have to stop lah doing this Tiba-tiba lah Ilmu datang Ilmu kata apa tau Nampak Engkau pun sama je perangai kau kan So saya kata Okay uh, Let me remind myself Why I'm doing this Saya nak bagi uh, Apa ni Saya nak bagi nilai pada orang lain uh, Kan Saya nak orang lain tu Jadi lebih bagus Kan So Saya rasa macam Oh okay I get the strength again Tuan-tuan Lepas tu tuan-tuan Tetapkan uh, Waktu produktif anda Nombor empat, pecahkan tugasan kepada bahagian-bahagian kecil. Kan? Saya dah cerita tentang benda ni. Okay. Buang alasan. Stop buang alasan tuan-tuan. Saya dah urai ke panjang lebar dah. Tak boleh cakap, aku kena ada mood. Uh, aku tak masuk lagi lah. Jin tu tak masuk lagi kan. Um, stop it. Kan? Kau bungkus diri kau, buang ratus sampah je lah. Pemikiran macam tu. Nombor enam, cari partner. Ada dua penyari partner tuan-tuan. Satu dia panggil business partner. Satu dia panggil dream partner. Siapa dream partner tuan-tuan? Cari orang yang bagus-bagus tuan-tuan jangan cari orang yang lebih kurang daripada anda dream partner ni tuan-tuan memang kena cari orang yang lebih bagus daripada anda kan so that uh, dream, orang tu boleh guide anda masa anda down kan dan dia pun uh, boleh uh, uh, jadikan anda uh, apa ni uh, dia tu sebagai benchmark kepada anda maksudnya kalau dia lebih laju dia kata oh aku tertinggal dia ni aku boleh kejar dia ni so itu adalah nombor 6 nombor 7 adalah tutup media sosial when you want to focus doing something tuan-tuan dan puan. -tuan -tuan. Nombor 8 adalah umpan hati anda dengan hadiah Sekiranya anda berjaya menghabiskan tugasan kecil harian tu. Kan? Reward yourself with something tuan-tuan dan puan. -tuan -tuan. For me it's always food tuan-tuan dan puan. -tuan. I don't know about you tuan-tuan probably tuan-tuan a book good for you. Uh, I don't know tuan-tuan dan nombor 9 tuan-tuan berhenti salahkan diri. Masuk berhenti salahkan diri apa tuan-tuan? Um you cakap macam ni. Ah uh, sepatutnya aku dah buat lama, sepatutnya aku dah mulakan lama dah. Um bila you start salahkan diri you You akan pergi ke nombor satu lah You akan lebih-lebih Tak tercapai aku Tak boleh lawan dengan dia orang ni Lagi market dah crash Market dah Kata orang tu dah ramai sangat orang dah market Ni, ni semualah ni Ni semualah bela Bela perangai tu kan Kalau you ni adalah Agent kowe ke Kuku ke Kalau jaga cakap Terlampau ramai sangat agent kan Wah lu kan Jangan cakap macam tu Kan kau ingat apa ni bumi Allah ni kurang ke barang mana ada tuan-tuan Allah punya hebat tuan-tuan setiap orang tuan-tuan apa ni ada rezeki dia masing-masing kau jangan fikir macam tu boleh tak kau sebenarnya nak buat apa kau nak cari kerja lain pergi kerja lah pergi kerja mana mana lah betul tak kan ha, sembang lebih kan, kan? ni semua lah pening-pening orang, orang kan lepas tu last kali tuan-tuan tak perlu sempurna bila buat sesuatu tuan-puan saya buat live ni kan saya cakap tu terang live pertama saya arah Life sekarang pun ada juga Life sekarang pun tak adalah power sangat pun Tetapi saya tak nak cari kesempurnaan Yang saya nak cari adalah progress You know what? When you make progress in your life You going to Apa ni? Dekatkan diri you dengan perfect Action kan? So Stop thinking about that Just do progress kan? Buat sikit-sikit Lantak pilah Ingat tak saya cakap dalam Saya punya sesi-sesi tu Engkau je yang fikir Orang sedang pandang kau 24 jam Sebenarnya orang tak ada masa dengan kau Dia sekali lalu tengok Dia kata oh, Okey lah dia ni Habis cerita dah Tapi kau punya fikir Masya Allah Babi pun boleh terbang punya level Boleh tak kan So Stop berhenti Babi boleh terbang punya pemikiran Kan Babi tak terbang Okey Okey So macam tu lah kiranya Okey Boleh eh So uh, Tuan puan Saya ingat saya nak berhenti kat sini Terima kasih yang kena join saya eh uh, Dan Apa ni tolong share tolong share um, uh, apa ni live saya ni kalau dia tu beri beri manfaat dan anda moga-moga dia beri beri manfaat pada orang lain jangan bertangguh untuk share share sekarang tu share kan kan share bertangguh you but ber, you nak share pun kadang-kadang dia -kadang fikir Perasan tak kadang-kadang kita nak tekan subscribe button pun kita bertangguh kan subscribe button pun bertangguh share pun bertangguh nak tulis something tu nak tulis something ada nanti lah tulis pun bertangguh ni semua membelalah ni membela so tolong share Moga-moga dia boleh bagi anda kekuatan Dan uh, saya doakan hari ini hari selasa Hari ini saya akan musafir ke Pulau Pinang kan? Kan? Saya akan pergi program Tolong doa ke perjalanan saya selamat uh, Besok saya ada topik Topik dia adalah uh, Inovasi dan kreativiti Nanti saya share dengan anda Macam mana nak berinovasi dan kreativiti Menarik sangat topik dia kan? Uh, selama 3 hari Dengan pegawai-pegawai Profesional -pegawai, uh, daripada SUK Pulau Pinang Saya akan share dengan saya share dengan anda macam mana pegawai-pegawai profesional uh, apa ni uh, di Pulau Pinang lah kan? Yeah. kan? Uh, menarik lah, saya akan share sikit lah kan? Yeah, InsyaAllah okay? So tuan-tuan, uh, doakan saya Saya doakan <coughs> Allah bagi uh, ketenangan pada anda untuk hari ini dan hari-hari mendatang Saya doakan Allah bagi anda rezeki yang melimpah ruah Dan rezeki yang anda tak terfikir daripada mana anda akan dapat rezeki tu saya doakan anda tuan-tuan Hubungan suami isteri anda ni dengan Allah kurniakan uh, keberkatan yang tinggi Allah kurniakan kebahagiaan yang tinggi tuan-tuan untuk anda Dengan saya doakan suami anda akan lebih memahami anda daripada sekarang Saya doakan isteri anda akan lebih memahami anda daripada sekarang Saya doakan suami anda adalah penyokong kuat anda sampai bila-bila Saya doakan isteri anda akan jadi penyokong kuat anda sampai bila-bila Saya doakan tuan-tuan anda ni Allah beri Uh, hidayah yang mencurah-curah sehingga anda boleh bantu orang lain. Okey. So tuan-tuan eh. So uh, go for it. Uh, bunuh sikap suku bertangguh kan. Bunuh sikap bertangguh. Kan? Terbelik pula nak sebut kan. Sikap bertangguh kan. Dan insyaAllah besok pagi pukul 7.30 pagi saya akan bersiaran langsung daripada Pulau Pinang tuan-tuan. Iconic hotel Pulau Pinang kan. Cuma mungkin besok punya tak panjang lah Pendek je tujuh setengah kan Saya akan jumpa anda di sana Okey boleh Terima kasih banyak lah eh, Kena join saya Share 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 Kan Moga-moga ada kebaikan untuk orang lain Ok Go for it Boleh eh Okey dan bagi siapa-siapa yang free Tolong join RCM Go Live saya Hujung minggu ni uh, Sorry hari Sabtu uh, Kita start kelas dalam pukul 9 pagi Topik dia menarik gila Saya akan kongsi dengan anda Bagaimana nak go live uh, Sebelum semasa dan selepas dan ini yang paling best saya akan bagi anda apa yang dipanggil apa ni uh, template template go live tak pernah ada template go live di Malaysia dan di dunia sebab saya tahu saya google tak jumpa template so saya akan bagi template anda macam mana detail template tuan-tuan dan yang paling best adalah saya tunjukkan anda macam mana nak close deal dekat RCM dekat go live ni sebenarnya ha, jadi kalau anda free RM47 je tak mahal kan You kena join saya kan You kena join saya Support saya sikit Boleh? Can we go for that? Okay ada orang tanya Ni sama macam RCM sebelum ni 90% different tuan-tuan Saya akan tunjukkan anda Macam mana kaedah go live Apa sistem-sistem yang ada Macam-macam lah if, if you want to go for it lah kan Okay Sebab saya jangkakan tuan-tuan uh, Dan FB telah uh, Apa ni Menyatakan yang mereka akan jadi uh, Live broadcaster number one in the world Maksudnya Kaedah mereka Dalam media sosial adalah Dipenuhi dengan live sebenarnya So Yang ni lah kita tuat uh, Last time Kita dapat peserta 180 orang Kebanyakannya Business people Sales people semua kan So If you find that uh, It's dekat dengan you Then join us Moga-moga ada kebaikan Okay So jumpa lagi Terima kasih banyak Minta maaf lah Menjual sedikit Bukan apa, uh, apa uh, Sebab ada orang tanya saya Cik Faisal boleh tak ajar saya pergi live kan? Macam mana Cik Faizul pergi live? Saya kata, saya punya live tak ada dah sempurna sangat. Tapi kalau you nak tunjuk, saya juga. Macam nak cari konten, macam nak dapat bahan semua. InsyaAllah. Okay? So, terima kasih banyak. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Uh, Najib Halim, terima kasih kerana join saya. Uh, Nabil Fitri, terima kasih kerana join saya. Eh. Saya, saya tengok balik lah nama daripada awal-awal. Uh, saya nak raikan sikit lah. Okay. Uh, Hayati Abu Hassan. Uh, nanti saya akan uh, letakkan apa dia punya ah uh, uh, nanti saya akan letakkan uh, link dia kat sini kalau you boleh you joinlah okey uh, Fida Idris kena join eh Anwar Yusuf uh, kerana kasih kena join Mazlinda uh, kena join Hayati thank you very much ya eh. apa uh, Fida Farabi thank you very much Hayati uh, Ian Lee thank you very much Eli Tushia Tushia terima kasih eh. Lang Muhammad terima kasih cikgu Zaid terima kasih Amar thank you very much Yuzliza, terima kasih kerana join saya Hazlida, Ghazali, Muhammad Zaki Terima kasih Zaki eh Okay, Rahimi, ha, Rahimi Terima kasih uh, Okay, uh, terima kasih lah Rafida Yusuf, Nora Zain, thank you very much Nora Okay, salam dengan suami uh, Nora Okay, uh, Azman, Mat Akhir, Azlida, Lang uh, Tusia, okay, Lin Aris, uh, Lin Aris, thank you Lin Aris uh, Aznida, thank you very much, okay eh abni azilah tingkir rumahlah semua eh uh, terima kasih banyaklah moga-moga uh, ada kebaikan jumpa lagi assalamualaikum